कुछ होता है। Lagi cantik daripada Mama Balkis. Ih, suruh apa ni? Balkis terpakim. Suruh apa ni? Awak ni kenapa? Saya nak bagi ni sebenarnya. Dah lama saya cari cikgu. Saya ada kelas. Saya ada pijin. Cikgu. Apa tu? Oh, yang ni saya nak bagi surat cuti. Surat cuti? Kenapa? Saya ada operation nak buat. Operation? Saya baca surat ni. Okey, ada apa lagi nak bagi tahu saya? Saya nak bagi tahu tapi macam takutlah. Apa dia? Bagi tahu jelah. Kalau saya boleh bantu, saya bantu. Hari tu Awish dengan Lokman jadi saya. Awish? Lokman? Budak-budak tu. Tak apa. Saya tahu apa nak buat. Okeylah, saya nak cepat ni. Ya. Saya pun ada kelas PJ ni dengan form 3. Okey ya? Sama. Awak ingat saya tak tahu apa yang berlaku? Zulaika dah cerita pada saya apa yang jadi. Apa yang buat Umat? Saya bergurau je, cikgu. Bergurau awak cakap? Awak tahu tak Zulaika tu sakit? Mana saya tahu, cikgu. Alah, cikgu. Dia yang plan, cikgu. Saya tak kisah siapa yang plan. Sekarang ni, untuk beritahu awak, Zulaika tu dah lah sakit sekarang ni. Lepas awak buat apa macam ni? Tak lama lagi, Zulaika akan menjalani pembedahan. Awak sakitkan hati dia. Dia pula sakit.
Saya nak lepas ni awak jumpa dia dan minta maaf pada dia. Dan saya yakin dia mesti tertekan sekarang. Awak faham tak Darwish? Faham cikgu. Boleh duduk main? Boleh. Dan saya tak nak lagi perkara ni berulang lagi. Kalau awak tak mohon maaf pada si Zulaika tu, saya akan pastikan awak berdua akan menghadap guru disiplin. Jelas? Jelas. Wah, penat gak. Duduk dulu, santai. Habis kita tengah buat apa ni? Tengah duduk kan? Dah penat dah, nak cakap. Lihat dah. Weh Eril, aku tak puas hati betul lah dengan si Lokman tu. Kaki mengadu. Aku memang tak puas hati betul lah sisik beritahu cikgu ni. Tak habis-habis lah budak. Tak yalah, cerita pasal itu lagi pening lah otak. Siapa pening? Aku. Aku pening? Ya, malah nak layan. Aku sebenarnya bukan apa tau. Mereka cakap kau degil, nakal semua. Ada seorang budak ni dia cakap tak ikon kau. Oh, kau sebenarnya baik tau. Aku tahu kau baik. Hati kau sebenarnya baik deh. Luar je nampak macam ni. Aku malas ya, nak tunjuk kebaikan aku kat orang. Aku buat untuk Allah, bukan untuk manusia. Malas nak riak-riak. Kita buat baik niat kerana Allah je. Tak payahlah nak harap orang puji-puji kita. Ingat tu. Betul apa yang kau cakap tu, Ril. Okay, jom lah gerak. Dia nak hujan ni. Jom lah. Esok kau sekolah. Okay. Jangan tak datang sekolah lah. Thank you.